Apa apa? Nama Bola. Apa apa? Bola. Bola. Bola dulu. Yeah. Ah, janji lah. Kan kamu. You just have to taste it. It's a nice macadamia nut cake. Share it together. Share it. You have to feed him now. Ambil gambar. Semoga panjang umur, sihat, tubuh badan. Anak raja ni, adik raja ni, dia Jordan, dia presiden Jordan punya bola. Dia lah hero ni. Hero of Jordan football. Thank you. Okay?